Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Alhamdulillah, para penonton sekalian, kali ini kita sambung lagi siri tazkirah menuju Ramadan kita, yang mana saya akan memetik satu hadis tentang ada kaitan dengan ibadah puasa kita di bulan Ramadan. Moga-moga hadis yang ingin kita bacakan ini dapat memberi manfaat pada kita, sebagai panduan ataupun sebagai penunjuk jalan kita dalam mengharungi ibadah puasa selama sebulan ini, insya-Allah. Mudah-mudahan saya dan tuan-tuan semua dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala hingga sampai ke bulan Ramadan, kemudian disihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala hingga kita semua dapat beribadah, dapat berpuasa dengan keadaan sehat tanpa ada kesakitan walau sedikit pun, insya-Allah taala. Dan moga-moga juga kita insya-Allah di bulan Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa kita, diberi kita maghfirah, keampunan, dan juga diterima amal kita. Kemudian juga mudah-mudahan di bulan Ramadan nanti kita dapat bertemu dengan satu malam yang malam itu lebih baik daripada 1000 bulan, yaitu malam Lailatul Qadar, yang dinanti-nantikan oleh seluruh umat Islam, untuk menantikan ganjaran pahala beribadah di malam itu. Terus kita bacakan hadisnya, insya-Allah. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rubba sha'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Rawahu Ibnu Majah. Maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ramai daripada mereka yang berpuasa tidak memperoleh apa-apa melainkan lapar, dan ramai yang berdiri malam, yakni dengan bersolat dan sebagainya, namun tidak mendapat apa-apa kecuali letih berjaga malam. Ini hadis sahih, hadis sahih yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Jadi para ulama mentafsirkan hadis ini dengan 3 tafsiran, Para ulama hadis mentafsirkan hadis ini dengan 3 tafsiran. Yang pertama, hadis ini merujuk kepada mereka yang berpuasa pada siang hari tetapi berbuka dengan makanan yang haram. Segala ganjaran berpuasa lenyap kerana dosa besar memakan benda yang haram, dan suatu apapun tidak mendatangkan manfaat kecuali lapar. Ini ulasan ulama yang pertama, yaitu orang yang berpuasa pada siang hari tetapi berbuka dengan makanan yang haram, maka kata ulama, segala ganjaran pahala yang patut diberikan padanya hilang, lenyap begitu sahaja, tidak dapat manfaat apa-apa melainkan lapar, dan dahaga. Kemudian yang kedua, ulama mentafsirkan hadis ini, yang kedua tafsiran ulama mengatakan, mungkin juga kata ulama bermaksud kepada mereka yang berpuasa tetapi semasa berpuasa membabitkan diri mereka dengan mengumpat dan memfitnah orang lain. Artinya dalam keadaan dia berpuasa sempat dia mengumpat dan juga memfitnah orang lain. Maka orang yang berpuasa, kata ulama, dengan sambil berpuasa sempat dia mengumpat dan memfitnah, maka dia tidak dapat pahala puasa. Puasanya tidak batal segi hukum fiqh, tetapi pahala puasanya hilang.
hilang begitu saja, ya. Yang ketiga, pendapat ulama yang ketiga mengatakan yang dimaksudkan ialah, kata ulama, seorang yang sedang berpuasa tidak dapat mencegah dirinya daripada melakukan perkara maksiat dan dosa. Ya, sama seperti tadi, tapi tadi disibukkan dirinya dalam keadaan berpuasa tapi sempat mengumpat dan juga memfitnah. Tetapi pendapat ulama yang ketiga hadis ini, ulama itu mengatakan bahawa mereka sedang berpuasa tetapi tidak dapat mencegah dirinya daripada melakukan perkara-perkara maksiat dan dosa. Kesimpulannya, para penonton sekalian, kesemua pendapat ulama ini termasuk di dalam makna hadis tadi. Begitu jugalah halnya dengan seorang yang berjaga malam dalam sembahyang malamnya, ya, seperti sembahyang tahajud, ya, amalan-amalan sunat yang lain, tetapi suka mengumpat, ya, dia bangun malam tetapi suka mengumpat, ya, suka melakukan dosa-dosa, dan kadang-kadang amalannya itu menyebabkan dia menjadi riak ataupun menunjuk-nunjuk. Maka seperti mana yang disebutkan oleh hadis Nabi tadi, hadis sahih itu mengatakan bahawa ramai mereka yang berpuasa tetapi tidak mendapat apa-apa, ya, maksudnya ni pahala, melainkan lapar sahaja. Dan begitu juga ramai yang bangun malam mengerjakan ibadah malam tetapi tidak dapat apa-apa, ya, melainkan keletihan berjaga malam, ya. Jadi ulama sudah mentafsirkan bahawa seperti mana yang kita sebutkan tadi, ada orang ataupun mereka yang berpuasa tapi pada masa sama mereka tidak dapat menjaga, ya, lidah mereka daripada mengumpat, memfitnah, mengkeji, berbohong dan sebagainya. Mereka tidak dapat menjaga mata mereka daripada melakukan ataupun memandang maksiat yang diharamkan. Mereka tidak dapat, ya, menghalang telinga mereka ataupun mencegah telinga mereka daripada mendengar perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mereka tidak dapat mencegah mulut dan perut mereka daripada memakan makanan yang haram, ya, dari sumber-sumber yang haram. Kemudian mereka bangun malam, beribadah di waktu malam, qiyamul lail dan sebagainya, tapi mereka masih lagi mengekalkan dosa-dosa, ya, sama ada dosa besar ataupun dosa kecil. Subhanallah. Ini yang kita bimbangkan, tuan-tuan, ya. Kata Nabi, ramai mereka berpuasa tapi tidak dapat mendapat manfaat apa-apa, tidak dapat ganjaran pahala apa-apa, melainkan, ya, lapar sahaja. Kemudian begitu juga ramai yang beribadah malam di bulan Ramadan, bangun malam tetapi tidak dapat apa-apa ganjaran pahala, melainkan keletihan semata-mata kerana mereka tidak menjaga, ya, seperti mana yang kita sebutkan tadi, tidak menjaga panca indera mereka daripada melakukan dosa, ya. Jadi ini sebagai tazkirah kita, renungan kita bersama, termasuk saya. Marilah kita memperbaiki ibadah puasa kita di tahun ini, ya. Mudah-mudahan tahun ini ibadah puasa kita lebih bermakna dengan kita jaga sungguh-sungguh apa yang dilarangkan oleh Allah SWT. Moga-moga ibadah puasa kita adalah ibadah puasa yang terbaik, ya, terbaik sebelum ini daripada ibadah puasa kita di bulan-bulan, di tahun-tahun yang lepas, ya. Jadikanlah puasa ini, anggaplah puasa ini sebagai puasa yang paling baik yang kita pernah lakukan sepanjang umur kita, insya-Allah. Apa yang disampaikan ini, tazkirah disampaikan ini bukanlah untuk para penonton sekalian, tapi juga adalah untuk diri saya sendiri, muhasabah kita bersama, renungan kita bersama, dan moga-moga kita dapat menjalani ibadah puasa ini dengan sebaik mungkin. Sekian, ampun maaf jika tersilap kata dan terkasar bahasa. Yang benar itu tentulah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya memohon ampun dan maaf.
Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.